Setiausaha Agung DAP Lim Guan Eng enggan memanjangkan isu berkaitan pelantikan Menteri Pendidikan baru dan menyerahkan kepada Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad untuk membuat keputusan. Guan Eng berkata ia bagi mengelak kenyataannya disalah tafsir hingga menimbulkan pelbagai reaksi dalam kalangan pihak tertentu. Beliau berkata demikian kepada pemberita pada sidang media bersempena Rumah Terbuka Tahun Baru Cina Menteri Kewangan bersama Dewan Perniagaan Cina Pulau Pinang PCCC di Georgetown pada Ahad. Sabtu lalu, Guan Eng dilaporkan berkata DAP berharap perbincangan dapat dibuat antara parti dalam Pakatan Harapan PH bagi melantik Menteri Pendidikan baru menggantikan Dr. Mazli Malik yang melepaskan jawatan itu pada Khamis lalu.